SPR, JPN diminta perjelas lonjakan pengundi baru di Sabah. Suruhanjaya Pilihan Raya SPR dan Jabatan Pendaftaran Negara JPN diminta memberi penjelasan berhubung lonjakan pengundi baru di Sabah yang meragukan, kata Ketua Menteri, Datuk Seri Haji Jinor. Beliau berkata perkara itu telah dibincang dalam mesyuarat Kabinet Sabah Rabu lalu dan meminta SPR dan JPN memberi penjelasan pada Selasa ini. Lonjakan pengundi baru kebanyakannya didaftarkan sebagai Melayu dalam daftar pemilih terbaru SPR mungkin bukan berasal dari negeri ini atau semenanjung. Ini tidak boleh dipandang mudah. Orang lain nanti datang ke kawasan kita. Kita tidak mahu orang dapat kuasa daripada peti undi dengan cara ini. Sebab itu kita buat laporan dengan pihak yang berkenaan, katanya menerusi kenyataan. Hari ini, media sebelum ini melaporkan peningkatan mendadak pengundi di Sabah iaitu daripada 1,064,686 orang ketika PRU14 pada 2018 kepada 1,638,806 orang tahun ini untuk pilihan raya umum ke-15 PRU15. Sementara itu, Haji Ji mengumumkan kerajaan negeri akan mengeluarkan sebahagian tanah dalam kawasan Sabah Forest Industries SFI untuk dijadikan rezerv kampung untuk rakyat. Kita akan mengeluarkan tanah itu bagi memastikan rakyat kita yang tinggal di kawasan SFI mendapat kawasan perkampungan yang rasmi untuk anak cucu mereka, katanya. Kredit artikel bernama, sekiranya anda rasa channel ini bermanfaat, jangan lupa share, like dan subscribe. Sampai jumpa lagi.